Hai, selamat sejahtera. Saya Suha. Minggu ini Kampus On Jalanan membawakan topik PTPTN kemudahan atau beban. Mari kita dengarkan apa kata mereka. Saya duit kerajaan, tapi duit kerajaan yang kita bayar, faham tak? Bayar tax, bayar apa semua tu kan. Dari situlah duit tu yang dibagi kepada pelajar PTPTN. PTPTN adalah milik pelajar. Duit kerajaan yang memberi pinjaman kepada para pelajar. Itu duit kerajaan. Itu tanggungjawab pelajar lah untuk menggunakan sebaiknya. Kalau dia tak payah balik kan, dia dalam dana dia pun kurang lah nak bagi untuk peminjam baru. Jadi peminjam baru pun tak dapat lah pinjaman daripada PTPTN. Kalau kita yang lebih tak bayar, akan memberi masalah untuk kerajaan nak roll balik duit tu, modal. Tapi pihak PTPTN ni kena bagi dalam persen yang sedikit lah. Contoh pinjam, then bayar 10% ke macam tu. Bila diorang start nak bagi pinjam ni, diorang ada certain, diorang might be ada certain amount of fund. Tak bayar tu, akan ada kesulitan lah untuk memberi balik kepada peminjam yang baru. Kewangan negara tak selalu tinggi, tak selalu rendah. Jadi menerusi bunga yang dikenakan tu, kita boleh membantu kewangan negara. Bukannya semua pelajar yang bayar secara konsisten kan? Bunga tu macam tak patut lah. PTPTN ni dia bagi pinjam dan bayar tu dan kurang. Bagi saya tak patut dikenakan sebab peminjam ialah student. Dan tak semestinya semua student akan dapat kerja directly lepas belajar. To make profit, patutlah. Diorang nak make profit sebenarnya. Baik teruskan penangguhan dulu. Hapuskan kadar bunga tu, dia tak tentu lagi. Memang orang ataupun peminjam ni memang boleh membayar semula tanpa bunga tu terus. Bunga tu mungkin perlu sebab perniagaan diorang. Kena hapuskan bunga tu untuk kadar yang betul, yang kalau kita pinjam itu yang kita akan bayar. Kalau kita tangguh, akan timbulkan sifat melengah-lengahkan yang tak konsisten nak bayar hutang dan tak rasa hutang tu satu tanggungjawab untuk diorang. Kalau hapuskan bunga pun should be no problem lagi, nak memudahkan pembayar lah, be attractive lah untuk orang bayar. Kepada para graduan di luar sana, di Malaysia banyak memberikan bantuan pinjaman untuk menyambung pelajaran, contohnya MARA, Yayasan Pelajaran Negeri dan lain-lain. Sebelum membuat keputusan, pilihan yang tepat adalah penting. Itu sahaja untuk minggu ini. Jumpa lagi. Bye!